puasa awam ni puasa peringkat kekah. Daripada pagi sampai ke tenggelam matahari tak makan tak minum. Okey. Selesai puasa dia diterima. Peringkat kekah bawah sekali. Tapi bila masuk peringkat tasawuf, peringkat puasa khusus, dia tengok jaga mata ke tidak, jaga telinga ke tidak, jaga mulut ke tidak. dia lebih lagi. Kalau peringkat tasawuf, Kekah tadi dia tengok luar saja. Yang peringkat tasawuf dia tengok dalam sekali. Kalau peringkat atas lagi Yang tu puasa khusus untuk Allah Jadi puasa pun tiga tingkat Tingkat bawah fiqah Tingkat tengah dia tasawuf Tingkat akhir pun tasawuf juga Umumnya Orang yang mengerjakan ibadah mengikut hukum fiqh Disebut ahli syariat Macam kita ni ahli syariat lah Kita kalau semayang tu kita nak jaga ni Aku ni tak boleh bergerak lebih tiga tadi. Kita jaga yang tu Aku mesti mengadak ingat -menad. Rukun-rukun semayang semua kena cukup Eh. tapi kalau orang tu dia dah tak tahu selain daripada yang luar tadi dalaman pun dia jaga. Hatiku mesti menghadap Allah. Ingat tak kita belajar aku wajah tu? Apa maksud wajah tu wajhi allazi fatara samawati wal ha, aku hadapkan wajahku kepada yang menjadikan langit dan bumi. Siapa yang jadikan langit dan bumi? Allah Subhanahu wa taala. Adakah wajah tu maksudnya wajah di luar ni? Itu peringkat kita. Ha, mereka fikir nak wajah. Wajah kita kena menghadap ke khidmat. Adakah Tuhan duduk di khidmat tak? Adakah Tuhan duduk di Mekah? Adakah Tuhan duduk di dalam Ka'bah ta tak? Ha, tapi kena menghadap ke khidmat. Ya? Wajah yang disebutkan dalam wajah wajah yang di itu hati kita. Masa kita sembahyang tu tadi, hati kita menghadap ke mana? Ha, bukan wajah kita ni. Kita duduk bayang, aku hadapkan wajahku kepada yang menjadikan langit dan bumi. Kita hadapkan diri kita. Bukan. Hati kita di dalam tu. Hati kita tu menghadap ke mana? Pada ha, segi istilahnya hati kita tu disebut wajah. Itu ha, yang sebenarnya. Ha? Qiblat bagi tubuh kita ke Allah, tapi qiblat hati kita Allah. Ha, baru betul ismayah kita dalam segi syariat. Ha, tu cerita syariat. Ha, syariat ni tadi apa dia? Peraturan-peraturan. Peraturan yang luar, peraturan yang dalam. Itu syariat. Masuk pula tarikhat. Ha, apa benda pula tarikh ni? Tarikh ni jalan. Lepas tarikh kita nak sampai hakikat. Jadi tarikh ni jalan nak menuju ke hakikat. Contoh semayang tadi. Macam mana kita nak dapat semayang berkualiti kita pun belajar jalan-jalan ni -jalan cara-cara dia. Macam mana nak cari halal ke kiblat? Macam mana nak betulkan semayang? Macam mana nak betulkan bacaan-bacaan? Macam mana nak tambah kualiti semayang dengan buat yang sunat-sunat dalam semayang? macam mana nak betulkan hati supaya sentiasa menghadap kepada Allah. Ya, yang tu jalan. Jadi kita mesti lalui ni. Syariat dah tentu semua kena buat. Tarekat ni kita kena lalui. Ah, tarekat kena lalui. Jalan inilah yang dikenali sebagai tarekat. Orang yang melalui jalan ini dinamakan ahli tarekat, sama ada dia masuk tarekat ataupun tidak. Siapa yang ikut jalan ni, dia kira ahli tarekat. Walaupun dia tak join tarekat Sebelum abad ke-5 Hijrah, sebelum zaman Imam Al-Ghazali, tarekat hanya dikenali sebagai cara, sebagai jalan tarbiyah para sufi. Kalau ikut orang-orang sufi orang-orang tahu tu aku yang mereka buat ni, yang itulah tarekat dia. masa itu tak ada lagi tarekat Naqsyabandiyah belum ada. Tarekat Syaziliyah ni belum ada. Dia belum wujud sebagai ilmu yang berdiri sendiri. Ah, tarekat Chisthiyah belum ada. Selepas zaman Imam Ghazali ni baru naik nama-nama tarekat Barulah tarikhat-tarikhat ni dikenali sebagai jemaah-jemaah Sebagai organisasi Datanglah tarikhat Qadiriyah Datanglah tarikhat Ahmadiyah dan lain-lain Banyak tarikhat ni Syariat tadi Peraturan-peraturan luar dan dalam Tarikhat jalan dia Kalau kita ikut jalan dia ni Kita akan sampai kepada hakikat Apa benda pula hakikat Hakikat ni dah masuk peringkat ketiga. Perkataan hakikat ni datang daripada kata akar hak. Hak ni ada dua maksud Satu maksud dia milik Yang ni hak aku ni Milik Satu lagi hak maksud dia kebenaran Bagi ahli-ahli sufi Kalau disebut Al-Hak Dia merujuk kepada Tuhan Kenapa merujuk kepada Tuhan? Sebab Tuhan lah Pokok segala kebenaran Kita ingat Bila mana satu ahli sufi bernama Al-Halaj dia duk, duk sebut ana al-haq. Dia kata dia lah al-haq. dia lah Tuhan. Menyebabkan dia dijatuhkan hukuman mati. Bagi ahli ahli sufi, al-haq tu Tuhan. Para sufi menisbahkan hak itu kepada Allah kerana Allah lah pokok segala kebenaran. Hakikat. Kita cerita dah hari tu hakikat. Contohnya macam kita nak datang malam ni lah. Nak datang malam ni ni dari segi syariat, dia siapa yang bawa kita datang? Kita lah, diri kita. Aku rasa nak datang lah, nak pergi lah malam ni kuliah. Kita bawa diri kita. Tapi kita faham. Dari segi hakikatnya, siapa yang bawa kita datang? Allah yang bawa kita datang. Yang kita duduk sekarang, yang goyang-goyang. Syariatnya, kita yang goyang. Hakikatnya, Allah yang goyang. Sebab kita tak ada kuasa nak goyang badan kita. Kita nak angkat tangan. Macam apa angkat tangan ni? Dalam segi syariah ni kita Akulah angkat tangan Dalam segi hakikat ni Allah yang gerakkan tangan Kita tak ada kuasa nak angkat tangan kita Allah yang Jadi kalau kita nampak hakikat ni Kita akan pandang Apa saja yang berlaku dalam dunia ni Semua yang gerak daripada Allah ha, Masa tu baru Nak sampai peringkat kasyaf ni Macam semayang tadi kan Syariat dua dalam dah selesai Kemudian kita ikut tarikhat Ikut jalan ni Sampailah kepada hakikat bila sampai peringkat hakikat ni Kita pun faham Yang bagi aku semayang ni bukan aku Allah yang pilih aku semayang Bila kita faham macam itu Hilang kita punya ujuk Kalau tidak oh ya, aku rajin dah aku semayang Sebab kita faham kita yang Bagi diri kita semayang Tapi bila kita faham dalam segi hakikat Allah yang bawa aku semayang Yang bagi hati aku tegak orang semayang ni Allah Jadi aku tak boleh nak bangga-bangga langsung Yang bawa aku Allah Bukan dia aku hilang kita punya bangga hilang kita punya sombong kalau orang betul-betul dia pegang dengan hakikat ni dia sifat cepat masubah tu tak ada lah hilang sifat-sifat tak baik semua hilang sebab apa dia pandang apa yang dia buat tu semua gerak daripada Allah